Pendi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam merdeka Tan Sri Doktor yang dipertua dan sahabat-sahabat yang berhormat senatu sekalian. Sebelum saya membicarakan rang undang-undang yang dipindah ini, saya mengajak semua dewan untuk merujuk pada firman Allah Subhanahu Wa Taala yang berbunyi A'udzu billahi minasy syaithanir Bismillahirrahmanirrahim. lahum mastata'tum min quwwah wa min ribat wa min ribatil khail yang bermaksud dan sediakanlah untuk menentang mereka musuh-musuh yang menyerbu segala jenis kekuatan yang ada pada kamu dan dari pasukan-pasukan berkuda yang yang lengkap sedia untuk menggerunkan dengan persediaan itu musuh-musuh kamu Tansi Doktor Yang Dipertua dan sahabat-sahabat sekalian akta ini merupakan pindaan kepada akta ibu Majlis Keselamatan Negara pada tahun 2016 yang akta pokoknya akta 776. Sebelum itu akta ini menggantikan Ordinan Darurat 1971 dan Akta Darurat 1971. Ekoran daripada peristiwa 13 Mei maka diwujudkan Ordinan Darurat 1971. Saya mengucapkan terima kasih kepada kerajaan kerana mengangkat harakat akta Majlis Keselamatan Negara di mana pengurusinya sekarang ialah ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda yang di yang di Agong. Bahkan kuasa ke bawah duli Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong untuk melantik mana-mana ahli majlis dengan nasihat kerajaan Perdana Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Dalam kes ini saya menyokong sahabat saya supaya melibatkan Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sarawak dan Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sabah. Kerana bagi saya saya berpendangan bahawa akta ini sepatutnya dibaca bersama-sama dengan akta 83 Akta Pelanta Borneo 1966 dan juga dibaca dengan UNCLOS, United Nations Convention on Law of the Sea, yang mana telah diterima di United Nations Convention Law of the Sea pada 1982 dan kerajaan kita telah menerimanya pada 1986. Dia kena baca bersama kerana nak mewujudkan sempadan-sempadan sempadan-sempadan negara. Misal kata, dalam akta tersebut yang telah dipersetujui oleh yang telah diratifikasikan oleh 80 lebih persen negara di seluruh dunia. Umpamanya Territorial Sea yang melibatkan 12 batu Nautica Miles. 12 batu Nautica Miles ni lebih panjang daripada panjang darat. Umpamanya kalau 12 batu Nautica, kalau 3 batu Nautica 4.8 km. Tetapi kalau 3 batu Nautica, dianya menjadi 5.8 km. Maknanya dia hampir-hampir sekali ganda. Jadi dalam kes ini teritoria C yang 12 nautika mal ni dengan izin 12 batu nautika ni sudah menjadi 23 batu, 23 km. Begitu juga selepas daripada teritorial C ni dia ada satu lagi istilah dipanggil contiguous. Contiguous zone ni tambahan lagi 12 batu nautika. Maknanya sudah menjadi 12 batu nautika, 24 batu nautika. Selepas daripada itu, daripada sempadan teritori C ini, dia ada eksklusif economic zone. Tambahan 200 nautical lagi. Ini milik negara lagi ni. Milik negara lagi. Kemudian ada satu lagi istilah yang ini legal continental shelf. Yang ini lebih panjang lagi daripada economic eksklusif economic zone. Jadi kita lihat di antara negeri-negeri dalam negara kita yang berharap yang bersempadan dengan lautan yang luas adalah negeri Kelantan, negeri Terengganu, negeri Pahang, negeri Johor, negeri Sabah dan negeri Sarawak. Jadi sudah tentu Akta Keselamatan Negara ini sudah sampai waktunya untuk ha, dinaik taraf kerana isu keselamatan merupakan satu perkara yang paling pokok dalam kekuatan negara itu sendiri. Cuma saya sebelum nak pergi pada topik lain, saya mohon, merayu pada dewan yang mulia ini supaya menerima apa yang telah diputuskan oleh kerajaan negeri Kelantan dan juga oleh dewan undangan negeri Sabah untuk tidak mengguna sepakat sempadan negeri setakat 3 batu nautika. Karena 3 3 batu nautika itu adalah tertakluk pada Ordinan Darurat 1971 dan Akta Darurat 1971. Sebab itu negeri Kelantan, Dewan Undangan Negeri Kelantan dan Dewan Undangan Negeri Sabah menolak untuk menghadkan sepadan negeri setakat tiga batu notika. Tiga batu notika ni apa yang ada? Nak menangkap ikan pun tak boleh. Sebab itulah oleh kerana bersempena dengan Akta Darurat 1971 dan Akta Ordinan Darurat 1971 dan Akta Darurat 1971 telah dimangsuhkan maka dengan sendirinya sepatutnya Kerajaan Pentadbiran Putrajaya menerima keputusan Dewan Undangan Negeri Kelantan dan Dewan Undangan Negeri Sabah yang menolak untuk menghadkan sepadan negeri masing-masing kepada setakat 3 batu nautika bersamaan 5.8km. Jadi sekarang ini saya sekali lagi adalah merujuk kepada kepentingan kepentingan kerajaan negeri kerana darat ni dia semakin kecil disebabkan macam-macam tebak hakisan yang berleluasa dan sebagainya maka sudah tentulah orang penduduk semakin ramai daratan semakin kecil maka hak negeri tersebut Sepatutnya dipertimbangkan oleh pentadbiran Putrajaya supaya kuasa negeri itu ditambah lagi Kerana telah berlaku di seluruh dunia, trend seluruh dunia dah Kuasa-kuasa negeri ini dip diperbesarkan Kita tengok kira-kira hampir 20 tahun yang dulu Indonesia Bagaimana dia telah memberi kuasa-kuasa kepada provinsi-provinsi Di mana provinsi-provinsi ini mendapat hak kepada hasil mahsul bumi sebanyak 70% Dan kerajaan Jakarta hanya dapat 30% pada masa yang sama juga lah, saya mengharapkan supaya pentadbiran Putrajaya memikirkan hal yang sama untuk supaya negeri ini saling berkreativiti dan berkompetensi untuk menghasilkan lebih banyak hasil-hasil masul negeri masing-masing dan mengurangkan kebergantungan mereka kepada peruntukan daripada kerajaan pentadbiran Putrajaya. Tan Sri Doktor yang di-Pertua dan sahabat. Mohon sekian. penjelasan. Sahabat. Penjelasan. Tan Sri boleh penjelasan. Okay, terima kasih uh, kepada Tan Sri. Bila bercakap tentang uh, isu persepadanan negeri dan keselamatan, saya rasa isu persepadanan negeri juga termasuk dalam keselamatan negara kerana kestabilan negeri memberikan kekuatan kepada pertahanan dan keselamatan negara. Cuma berkait dengan isu persepadanan, bagi negeri Kelantan ia adalah isu yang besar kerana bila persepadanan tidak uh, selesai maka isu telaga-telaga minyak itu uh, tidak dapat diselesaikan. Cuma saya ingin bertanya pandangan uh, yang berhormat uh, Haji, Fendi, Haji Apandi, uh, saya dipahamkan persempadanan ini harus melalui majlis raja-raja. Uh, yang mana ia termasuk dalam bidang kuasa negeri. Cuma saya kurang pasti dalam kes Kelantan Terengganu persempadanan ini adakah melalui Majlis Raja-Raja atau tidak tetapi saya cuba mencari melalui pakar uh, international law tapi saya tidak jumpa. Jadi mohon penjelasan. Sekian terima kasih. Uh, daripada pengetahuan saya ini bila ada persoalan begitu yang berhormat kurang masa Ah, terima kasih dan ah, Sri Doktor yang berdua. Tapi nak jelas bolehlah. <laughs> terima kasih Tuan Sri Doktor yang berdua dan sahabat-sahabat yang mewakilkan senatus kalian. Berdasarkan pengetahuan saya, sempadan negeri ini kalau mengikut JUPEM, Jabatan Ukur dan Pemerintahan Negara, satu agensi kerajaan yang diamanahkan untuk menentukan sempadan. Umpamanya sempadan antara Malaysia-Thailand, Malaysia-Vietnam, Malaysia-Indonesia, Malaysia-Singapura kita telah pun selesai kecuali di Sarawak mungkin sedikit lagi tak selesai walaupun ada beberapa pasukan hukum daripada bahagian topografi dan hak awal sempadan antarabangsa yang meninggal ekoran kemalangan helikopter kita ucapkan takziahlah kepada mereka-mereka yang terlibat jadi ada sedikit lagi di Sarawak tetapi umumnya apa negara-negara yang saya bacakan tadi telah selesai antara Sarawak dengan Indonesia pun hampir selesai Sabah dengan dengan Kalimantan selesai jadi negeri-negeri ini tak payah. Kerana kita ada angklos dengan izin. Jadi kalau ada arahan daripada kerajaan, insyaAllah Jabatan Hukum sangat-sangat berbesar hatilah untuk melaksanakan tugas tersebut kerana dia boleh buat insyaallah. Saya pun juru ko. Saya tahu tak ya, kalau ya. jumpa tak nak buat, saya yang pun bangat, boleh buat insyaallah. Terima kasih Tan Sri Doktor. Tak ada. Ya nak nak tanya sikit boleh, pengetahuan. Boleh boleh uh, Tan Sri. Ya, yang memang suka cakap bahasa uko kan. Ha. Jadi dulu terlibat dalam banyak urusan uko mengukuh. Tan Sri Doktor yang ha. dip Ketua bila berlaku dengan izin dispute antara kerajaan uh, kolombolah pada waktu itulah. Sekarang ini kami bersama alhamdulillah. Ha saya memang akan bertanggungjawab dengan hasil kerja ukur saya. Dan dengan izin Tan Sri Dr. Yang Betul, untuk maklumat, share kita dia. Dewan. Dewan ini jangan ketawa Bila mana ada pembentang-pembentang ketah kerja internasional datang ke Malaysia, bila dia bentang, profesion yang kedua tertua dalam dunia selepas pelacuran. Ini saya kata, saya kata dia ketawa Profesion kedua yang tertua, ini daripada, daripada England ke, daripada Australia, dia akan baca macam tu. Profesyen yang kedua tertua selepas pelacuran ukur. Oh, kalau gitu ya, ni, ukur, ukur prostitution jugalah. Ya, dia dia prostitution nombor satu. Kita duduk nombor dua. Kita tak sama. Itu lain tu. Orang sila, kata sila, tidur sebantar pun mimpi lain-lain. Sila, sila. Okey, Tan Sri Doktor yang dua. Sebab tu saya tengok sekarang ni isu keselamatan dengan dia sensitif. Kalau boleh saya sokong pasal kalau dikenakan penalti lebih tinggi pun sesuai. Kerana info-info negara informasi-informasi negara ini sangat penting. Kalau kita tengok filem-filem Inggeris bagaimana uh, maknanya dalam satu dalam, kalau negara yang mengarahkan bunuh halal. Kalau individu yang mengarahkan bunuh haram. Ada ini berlaku pada undang-undang Islam sekalipun. Kalau umum tu kepentingan umum mengancam maka bunuh tu tidak menjadi masalah. Menjadi satu kewajipan. Dalam kes ini kalau info, info negara disebarkan melalui siapa-siapa, melalui saya sendiri pun maka saya mesti dihadapkan. Pasal yang kita nak jaga kedaulatan macam kita bersama-sama menzahirkan semasa taklimat Menteri Perpaduan Negara bahawa kita mesti mempertahankan kedaulatan kita sampai bila-bila. Dan saya nak bagi tahu info tambahan pada dewan hari ini. Saya terkejut bila mana kami membuat sambutan Hari Malaysia di Jeli uh, pada 16 September, rupa-rupanya insan yang bawa surat berjumpa dengan Cimpeng untuk mengadakan pertemuan baling antara yang teramat mulia Tengku Abdul Rahman dan Cimpeng orangnya sedara mara saya daripada Batu Pelintang nama dia Ayah Taik kita panggil saya sedang mencari nama penuh saja. orang di jeli semua dah tahu dialah yang menghantar surat untuk perbincangan baling dan dia menghadapi risiko yang terlalu besar hampir mati kerana tidak dipercayai oleh anggota-anggota komunis bahkan tempat saya tu di Jeli dan di Batu Melintang tu sempadan tu merupakan kubu-kubu komunis penuh dengan kubu-kubu kita boleh tengok betul jadikan sejarah makna kembali kepada Okey terima kasih Tan Sri Dato. Jadi Tan Sri Doktor yang di sebab itulah kita it, untuk kita uh, memberi kuasa yang lebih kepada negeri inilah maka saya sekali lagi menyeru pada dewan yang mulia ini kerajaan melihat supaya beban menjaga, mengawal tu mungkin loose dengan izin sedikit pada kerajaan persekutuan kerajaan pentadbiran Putrajaya bila mana kuasa dilebihkan kepada negeri umpamanya bukan setakat agensi maritime bukan setakat jabatan laut bukan setakat TLDM dengan izin tapi juga negeri ada melalui PBT PBT masing-masing untuk mengawal masing-masing bergandingan untuk mengawal sempadan-sempadan kalau negeri bagi limit dia 12 batu nautika dan kalau selepas itu memang hak negara. Jadi kalau itu dapat di di di, di bersetujui oleh uh, pentadbiran Putrajaya, saya fikir suasana yang amat harmoni akan berlaku kerana insya-Allah negeri-negeri juga akan boleh mencari punca-punca hasil negeri yang baru. Menyentuh tentang apa yang disebutkan tadi yang Borhamat uh, Tansri doktor yang dipetua kita jangan fikir mudah kerana kita ni tak pernah berlaku isu-isu kes-kes besar selain pada konfrontasi yang dicetus oleh uh, Bung Karno pada 1963 ke 64 di mana melibatkan kematian ya sebenarnya ada kematian di Johor dan juga kematian di Sarawak kerana uh, Soekarno juga ingin meluaskan wilayah dia melibat, uh, meliputi uh, sampai ke Sarawak dan sekarang ini kita terancam oleh Uh, ber berapa politikus-politikus Filipina bila hampir dengan pemilu eh, sorry Indonesia tu bila berhampir dengan pilihan raya maka adalah politikus-politikus Filipina ni memainkan sentimen menuntut Sabah ini sangat bahaya sebab itu dalam bab ini kita mesti bersepakat bersepadu walaupun seinci kita tidak boleh untuk mempertahankan wilayah ini Walaupun sampai ke titisan darah kita yang terakhir Regardless dengan izin Siapa kamu Melayu ke Cina ke India Malaysia Hak milik kita bersama insyaAllah Tan Sri Dr. Endi Petua Kita tengok bahawa uh, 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 Apa ah, ni. Dia sekarang ini Pengarah operasi ini Dia sememangnya layak meminta segala informasi-informasi daripada mana-mana pihak. Kerana kita bimbang ada setengah-setengah pihak yang menjadi ejen-ejen -agen musuh, menyeluduk senjata-senjata dan sebagainya sebagai ejen kepada musuh. Kerana sekarang ini musuh-musuh negara menggunakan berbagai kepakaran. Kalau kita tengok cerita robotik lah, cerita apa sekarang cerita yang uh, Leboff, di chef belakon tu Allah. Kita pun kadang-kadang Tan tak boleh nak fikir dah benda-benda yang baru berlaku sekarang ni. Dengan satelit-satelit yang bergerak, Amerika Syarikat saja ada berapa satelit di atas, GPS-nya, dengan Rusia-nya, GLONASS-nya, semua masing-masing kalau, kalau GPS tu dia ada lebih daripada 40. China segi Beidou, negara yang hampir kita ada berapa. Dan China telah menunjuk satu keangkuhan yang luar biasa lah, minta maaf dengan izin. Orang kuat ni, Tan Sri, Orang kuat ni orang yang kaya, dia gagah memang begitulah sifat dia. Tak nanti negara, individu pun kalau dia kaya dia kuat. Memang dia kata, siapa aku nak takut? Macam kat Cina dengan Amerika. Apa dia nak takut? Dia kuat. Dia ada cukup kelengkapan. Sebab tu dia mesti menunjukkan dengan izin might dia, kekuatan dia. Cuma yang boleh bertembung sekarang ni antara Amerika Syarikat dengan China. Itu dua kuasa dunia. dunia besar dunia sama ada di sudut ketenteraan dan juga dari sudut ekonomi. Ekonomi terbesar ke Amerika Syarikat lebih kurang uh, 18 trilion 2 ke 20 trilion Amerika size dia. China pun sekarang ni mungkin lebih kurang 10 trilion Amerika size KDNK masing-masing. Uh, Jepun lebih kurang 6 nombor 3 dalam dunia. Kemudian dalam bahasan yang Muhammad, dia selalu lepas gulung berapa minit Tan Sri? Uh, tolak apa yang telah disebut oleh saya Bum dan eh. juga bagaimana uh, eh. tadi uh, dah genap Oh, okay. saya uh, mengucapkan terima kasihlah ya. pada Tan Sri Dr. kerana mengingatkan waktu supaya mendisiplinkan waktu seperti uh, tak manakah. Tak apa ada ada 2 minit lagi tu. Ah okay. Sebab tu oleh kerana kita sendiri pun uh, pada waktu yang sama kita sendiri pun mesti memperkuatkan isu-isu uh, keselamatan kita. Umpamanya uh, kita uh, dalam menguatkan isu-isu keselamatan ni kita janganlah dalam membeli peralatan-peralatan kelengkapan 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 perang yang bersifat subordinate berbanding dengan negara-negara tetangga. Sekarang ini seluruh dunia tahu kekuatan-kekuatan dengan izin the might uh, the military might of uh, dengan izin military might of each country. Dunia sudah tahu dia dia tak boleh kita tak boleh elak dah. Kita beli uh, kapal perang jenis apa, tahun bila diperbuat apa kok payahan dia, berapa bilangan dia. Begitu juga kita sekarang ni agak sensitif umpamanya dengan Singapura misal kata. Walaupun negara yang kecil tetapi dia telah memperlengkapkan kekuatan tentera dia, militeri dia dengan cukup jauh meninggalkan kita. Bahkan kita umpamanya dengan izin submarine kita ni kita takut dengar. Katanya ada dua biji, satu beroperasi, satu tidak beroperasi. Jadi very dengan izin sangat bahaya Tan Sri Dr Yang di-Pertua. kalau dua, kalau yang satu lagi rusak, jadi submarine kita sudah tak ada. Kita berbelanja banyak bilion. Jadi sebab itu semua pihak kau boleh biar seriuslah. Dari segi pembelian kelengkapan-kelengkapan keleng persenjataan terutama untuk angkatan tentera kita bermula daripada uh, kapal terbang tempur, jet-jet tempur dan juga uh, kelengkapan naval naval ni dengan izin kerana bila mana kita menguasai udara, maka kita menguasai uh, ketenteraan itu sendiri. Kerana segala-galanya bermula daripada udara. Dan sekarang ini teknologi berkembang jauh, Tuan Dr. Saya terlibat dengan penggambaran udara di negara kita lah. Bahkan seluruh pantai dan Malaysia ni saya yang buat dulu guna uh, fotogrametri. Dulu fotogrametri Tuan Dr. Fotogrametri ni dia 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 terpaksa guna kapal terbang Kapal terbang dan dia kena guna kamera analog. Zaman dululah kamera analog. Tapi sekarang kamera dah digital. Sekarang dah ada teknologi drone. Teknologi drone ni harga dia berbanding dengan teknologi analog Tan Sri yang dia petua. Satu per seratus harga dia. Tapi keupayaan dia jauh mengatasi teknologi analog dulu. Walaupun dari saya mengukur pantai 4500 meter. Uh, dari analog kepada drone hari uh, pun dah pukul satu. Okay. Uh, saya dah minta Yang Berhormat tolong Sa simpulkan. Saya sesalah saya simpul. Jadi insyaallah saya mohon menyokong uh. rang undang-undang ini Wallahu alam. Terima kasih Tan Sri Dr. Wabillahi taufiq walh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali